Assalamualaikum. Bertemu lagi di episod terbaru Borak Lukis di Rojak Session. Kali ini aku nak lukis dan juga berborak pasal filem Melayu dulu-dulu. Untuk episod kali ini, aku nak fokus salah satu karakter dalam filem Tiga Abdul, iaitu seorang tukang cerita yang dilakonkan oleh Allahyarham Haiz Shamsuddin. Pada permulaan filem ini, karakter tukang cerita ini dah muncul awal-awal lagi. Dia duk ceritalah pasal latar belakang karakter-karakter dalam filem ini. Karakter ini perkenalkan diri beliau sebagai Haiz Shamsuddin Al-Hajj. Lepas tu, dia selalu membahasakan diri beliau sebagai Pak Haji je. Sebelum Pak Haji ni start bercerita, beliau cuba memberi nasihat kepada para penonton di panggung wayang yang masa tu di sekitar tahun 60-an. Salah satu nasihat beliau ialah kepada ibu-ibu yang membawa budak-budak kecil. Kalau mereka menangis atau buat bising, sumbat puting ke mulut mereka. So, nasihat yang macam ni aku rasa boleh pakai lagi kat masa sekarang ni. Cuma ada satu nasihat daripada Pak Haji yang dah tak sesuai pada masa sekarang, iaitu tentang menghisap rokok dalam panggung. Dulu-dulu boleh hisap rokok dalam panggung selamba je. Pak Haji punya nasihat kepada si perokok ni, kalau dia pun merokok tu, jangan berasap banyak sangat, takut penonton tak nampak muka dia pula. Sebenarnya agak susah agak nak cari reference untuk aku lukis pasal filem lama ni, sebab kebanyakan foto-foto tak ada yang berkualiti tinggi. Untuk borak lukis kali ini, aku punya reference cuma dari filem tersebut. Kalau korang ada bahan pasal filem-filem lama ini seperti buku, website, foto dan video yang aku boleh buat rujukan atau reference, tolong hantar mesej di bawah atau kontak aku kat media sosial di mana link aku dah letak di dalam description di bawah video ini. Dulu masa kecil-kecil, banyak gak aku duk layan filem Melayu lama-lama ni. So sebab itulah aku teringin nak lukis pasal filem-filem lama ni. Untuk mukadimah, aku mulakan dengan filem Tiga Abdul di bawah arahan Allahyarham Tan Sri P. Ramlee, di mana filem ini diterbitkan di Singapura pada tahun 1964. Aku memang rekomen filem ini kepada mereka yang masih belum tahu atau belum menonton lagi filem ini. Silalah pergi tengok ya. Aku nak borak pasal filem ini mengikut apa yang Pak Haji cerita pada permulaan awal filem ini. Mengikut cerita Pak Haji, cerita ini ialah dongeng orang tua-tua yang berlaku di sebuah bandar di dalam negeri Isketambola yang berdekatan dengan negeri Isketam Batu. Dalam bandar tersebut, banyaklah orang kaya raya yang makan di pinggan dan minum di cawan. Kalau orang miskin kat bandar tu, mereka makan atas daun pisang kot. Kalau minum, aku tak boleh nak fikir mereka minum pakai apa. Cerita ini bermula dengan seorang hartawan yang bernama Ismail Ulam Raja yang tinggal bersama tiga anak lelaki bujang, iaitu Abdul Wahab, Abdul Wahid dan Abdul Wahub. Isteri beliau telah meninggal dunia akibat tertelan putik durian, bak kata Pak Haji. Pada dasarnya, cerita filem ini adalah untuk mencari isteri ketiga-tiga Abdul ini. Selain daripada filem ini juga mengisahkan sifat manusia yang berhati mulia dan ada yang bersifat tamak dan dengki. Ketiga-tiga Abdul akhirnya mendapat isteri mereka masing-masing.
Maka di sinilah cerita 3 Abdul berada di climax. So aku tak boleh nak cerita panjang, nanti spoil pula cerita ni. Filem Melayu dulu-dulu ni kira macam musical filem, seperti filem Hindustan yang ada lagu diselitkan dalam filem. So samalah dalam filem 3 Abdul ni. Ada 4 lagu yang dimainkan dalam filem ini. Lagu tersebut ialah 3 Abdul, nyanyian Saloma, bunyi gitar dan Tolong Kami Bantu Kami yang dinyanyikan oleh P. Ramlee itu sendiri. Dan akhir sekali, Sedangkan Lidah Lagi Tergigit, nyanyian duet dari P. Ramlee dan Saloma. Ambil je yang elok dari filem ni. Kalau ada benda yang tak betul tu, janganlah ikut. Walaupun mereka ni orang tua kita kan. Bahasa-bahasa yang kasar yang digunakan dalam filem tu janganlah diamalkan pula. Bak kata Pak Haji, ini cerita dongeng orang tua-tua. Borak lukis kali ini aku ada buat pembaharuan sikit, iaitu kali ini aku akan menggunakan warna untuk latar belakang lukisan ini. Botol kali ini anak aku yang punya. Apa dah tak pakai, so apalagi aku yang belasah lepas ni. Misi aku kali ini, barang-barang sekolah yang mereka dah tak guna tu, aku tak guna balik sebagai bahan untuk borak lukis. So tak membazir, betul tak? Nampaknya kita di penghujung video. Terima kasih aku ucapkan kepada yang menonton sampai habis. Moga korang suka. Kalau korang rasa fakta-fakta yang aku cerita ni tak betul, tolong DM tepi ya. Maklumlah kita ni manusia biasa. Salah dan silap adalah roda hidup. Silalah follow aku kat Facebook, Twitter dan IG. Link aku dah letakkan kat description di bawah video ini. Jangan lupa juga klik button subscribe untuk channel Rojak Session untuk alert video terkini dari Rojak Session dan juga episod terbaru Borak Lukis. Akhir sekali, kalau korang berkenan kat video ni, tolonglah like dan share kat family dan juga rakan-rakan ya. Assalamualaikum semua.